Hai, welcome to my channel. Annyeonghaseyo. Hari ini Ali nak bawa semua pergi pusing-pusing lah naik skuter. Hari ni cuaca macam okey. So Ali nak pergi lobby, nak pergi beli seat skuter baru. Hari ni kita jalan-jalan lah, pergi makan. Okay, jangan lupa subscribe and like. Welcome in on my channel. Yeay, dengan sampai. Alah, mam di duduk bang. Let's go, kita nak pergi servis. Kasih nak beli seat baru sebenarnya. Masuk-masuk rambang mata. Tengok collection cun-cun. Alhamdulillah ada jugalah stock seat untuk skuter. Dan nak gerak balik dah tadi. Lepas tu duduk-duduk asam macam nak terjatuh tau. Dia punya seat ni rupanya macam terpacak macam tu. Nasib baik kat depan kedai dia lagi. Kita panggil sajian ini. Otor balik. Bagi seat ni terletak lah. Terletak rata. Tu dia ketatkan balik. Okay, jangan selesa, Dad. Wiyo, seat baru buat kedai. Dad punya ada seat. Mampunya pun ada seat, ha. Okay, let's go. Dekat lobby, sekarang kita nak pick up baju. Keringkan sahaja sebab tadi kat rumah kita dah washing dah. Sekarang kan mesti sejuk. Hari tu kita orang keringkan dekat depan rumah tu. Lepas tu dia beku sejuk. Okay, sekarang kita dekat lobby. Apa dia? Korea panggil Sataku dah. Sataku, haa tu dah, okay. Sataku balik beli seat tadi dah settle. Mok Sulaiman. Ha, pantang keluar. Tidur. Oh, mam dengan buat weh. Bangun. Bangun. Ini berapa ringgit ah? RM4,520. RM20. Kalau kering sama RM20. Ayah, Imah. Okey, sekarang. Ya, tadi Imah letak RM8,000. Yo. RM8,000 lah. Tak banyak, cepat cepat. Okey, ya. Biasalah. Mesti sejuk ni. Basuh dah dekat rumah. Belum cuci sendiri. Tapi, kita dry dekat laundry. Senang. Sebab kalau kita jemur baju dekat rumah, kat luar rumah tu, baju beku nanti. Jadi ais. Jadi sotong kering. Jadi sotong kering. Teguk sangat bang. Dia tak ada sama macam tu sekali. Teguk sangat bang. Kan? Tu macam kat benda ni senang. Dah dah kencung. Dan. Dan lah.
Sulaiman. Tengah beli belanja-belanja, beli sayur. Kedai ni murah. Okey lah. Pisang RM4. Macam ada sayur, cili baru RM2. Dekat Korea ni telur RM8. Buah pisang kaki RM5.50. Buah oren RM3. Strawberry RM10 ada, RM12 ada. Macam ada. Di dalam tu ada cili, ada sayur. Jumpa mam. Banyak mam belanja. Aku mau belanja satu bakul. Satu bakul mam belanja. Pasang. Bayar pakai cash mam. Pakai cash ya. Tak nak bayar bayar lah. Pakai cash lah, 40 lebih pakai cash ya. Tak berapa ringgit. Sudah berapa ringgit. Ringgit. Senang ada beg selam. Senang barang dah. Kita nak pegang lah. Gegar. Tengok mak kau. Ha, ambil lagi, boleh ambil, ambil. Makan dulu. Okey. Korea pergi Vietnam. Okey, kita dah sampai Vietnam. Okay, kita nak start game. Siapa makan habis dulu dia menang. Sulaiman, juri. Mama mana mam? Oh, ada skuter tapi tolak. Sulaiman. Hai. Hai. Dah bila dah sampai rumah dengan apa? Skuter bateri habis lagi. Alhamdulillah sampai rumah dah. Sulaiman cuba. Sulaiman, macam biasa Sulaiman. Closing. Terima kasih kerana terus menonton. Assalamualaikum.